Assalamualaikum dan selamat kembali ke channel AA Fitness EDU, tempat anda menghilangkan stres dan juga tekanan jiwa. Okey, pada kali ini saya nak bawa anda meneroka satu bukit komersial di Taiping, Perak yang berketinggian 1036 meter dari paras laut, iaitu Bukit Larut ataupun Maxwell Hill. Tempat yang paling lembap dan menerima hujan yang paling banyak dekat Malaysia ini. Untuk pengetahuan anda, Bukit Larut ni berada di Banjaran Bintang dan mempunyai dua puncak, iaitu Gunung Hijau yang berketinggian setinggi 1600 meter dan juga Taman Bukit Larut sendiri yang saya akan sampai kejap lagi, iaitu 1036 meter dari paras laut. Anda tidak perlu permit untuk mendaki di sini. Untuk laluan mendaki terdapat dua laluan, iaitu jalan hutan dan jalan raya. Pihak Bukit Larut sendiri menyediakan perkhidmatan kenderaan ke atas jika anda malas untuk mendaki. Belakang masih okey. Okey. Kita stop sekejap. Dekat dalam hutan yang kedua. Waktu operasi di sini bermula pada pukul 6 pagi sehingga 7 malam pada setiap hari termasuk cuti umum. So kalau korang datang ke sini bila-bila pun tak ada masalah. Cubanya korang kena buat semakan dululah dekat dia punya official website ataupun dekat Facebook Bukit Larut sendiri. Masih bisa. Untuk peminat flora, korang tak akan menyesal datang ke sini kerana terdapat pelbagai spesies flora yang sudah berusia lebih dari 100 tahun lamanya. Bagi hidupan liar pula, memang ada di sini seperti beruang, ular, harimau dan lain-lain. Berhati-hati mengikut jalan hutan dan elakkan solo hiking untuk laluan hutan. Itu sangat penting bagi tujuan keselamatan. Baik, dari pun jauh. Cemur. Terdapat 6 pondok di setiap laluan mendaki jalan raya. Kalau korang penat, rehatlah dulu bersama KitKat. Yang uniknya dekat sini memang ramai gila anti-anti dan angka-angka dekat sini. Dorang yang suka duduk dekat sini siap bersihkan kawasan, buat tempat lepak dan bersenam dan lain-lain. So, jagalah kebersihan dekat sini atau di mana-mana saja korang berada. Hormatilah orang yang menjaga dan alam sekitar yang Allah ciptakan. Ini masuk sini mau bayar tu Go. So, kat ni satu-satunya tandas yang ada kat atas. Tandas. Nanti. Kuat dah. Kuat. Tandas. Oi, nanya orang tu. Aku tak ada nampak seram ah, berubah-ubah ah. Ambil lagi. Memang canak. So ni track baru. Tak baru sangat lah, tapi baru lah. So untuk train
Masih lagi. Izat track dah. So ni kita jumpa pokok rotan. So cikgu-cikgu disiplin akan ambil rotan kat sini untuk dibuat sebagai pemukul tongkat. Ada ribbon. So sini untuk tips laluan hutan, kalau korang rasa tak yakin dengan laluan yang korang guna, boleh rujuk ribbon merah di setiap laluan hutan yang ditanda oleh pembuat laluan. Dan jangan sesekali ikut laluan sendiri untuk mencuba-cuba. Nanti sesat sebab dah banyak kes berlaku di Bukit Larut ni. Bear in your mind. Ni spot yang paling famous untuk orang berehat, iaitu dataran JKR. Bila dah sampai kat sini, plus minus sudah separuh jalan untuk sampai ke Taman Bukit Larut. So dah tak lama lagi lah nak sampai ke sana. Chill dulu, rehat dah dulu. Dah sampai dah. Tea Garden. Bagus baru cok. Tea Garden. Belakang okey ya. Masih berteruskan. Kalau korang nak tahu, tea garden ni tempat di mana percubaan untuk menanam pokok-pokok tea tetapi gagal disebabkan tanah dan cuaca yang tidak menentu berbanding dengan Cameron Highland. Terdapatnya juga tea house yang dulunya diguna pakai dan sekarang sudah terbengkalai dan menjadi usang. Pak Cina lu dia naik atas. Lagi sampai nak ada guru ajak teman pergi untuk pun. Di sepanjang perjalanan, korang akan nampak banyak sumber air dan juga air terjun. Boleh release tension, bosku. So, kita lagi sikit nak sampai dekat tepi gantung. Untuk level kesukaran mendaki, jalan hutan lebih ekstrim berbanding jalan raya. Bagi orang yang berniat untuk sampai ke atas, make sure korang berada di tahap fitness level yang terbaik dan membawa kelengkapan yang cukup seperti makanan, minuman dan peralatan asas. So sampai kat sini, ya Allah Tuhanku, ameh, teruknya meh. Family semua. Hoi. Menuju ke titik gantung. Mari. Gantung. Kasih zat. So apa perasaan yang sedang bawa Maggie
Adakah anda rasa terharu? Rasa cemburu. Cemburu. Dah sampai pemandangan sekitar kita gantung Bukit Larut. Cepat nak masak, nak makan. Nak makan guys, lapar. Gila. So inilah spot kami akan masak Maggi. Dah sampai. Cuaca kat atas mendung. Cuaca kat bawah panas cok. Dah sampai di Taman Bukit Larut hampir 3 jam ni. Apa lagi? Makanlah apa yang ada. Kalau korang nak masak, korang kena bawa dapur sendiri dan juga makanan sendiri. Jangan lupa ambil foto untuk kenang-kenangan untuk anda simpan di masa hadapan. So selepas turun, baru turun hujan. CB standby. Baju hujan. Gila. So ni view. Berkabus. Larut. Dek, bye-bye dek, bye-bye. Bye. Oi, kuat ada abang dia kat belakang ni. Tipu dia. Siap ada air kat belakang. Okey semua, video kita pun telah sampai ke penghujung. Terima kasih kerana sudi menonton dan juga 1k subscriber. Alhamdulillah. Sehingga kita berjumpa lagi. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe guys. Ciao.